Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Dalam kehidupan kita, terlalu banyak nikmat yang telah Allah berikan. Sebagai umat Islam, nikmat terbesar yang kita perolehi adalah nikmat iman dan Islam. Namun, dalam banyak-banyak nikmat yang telah dikurniakan Allah kepada kita, adakah kita pernah mengucapkan syukur kepada Allah atas segala kurniaannya? Imam Hakim dan Al-Baihaqi telah mengeluarkan hadis daripada Jabir radhiyallahu anhu yang berkata bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Tidaklah Allah memberi nikmat kepada seorang hamba kemudian ia berkata alhamdulillah kecuali Allah telah menilai ia telah mensyukuri nikmat itu." Apabila ia mengucapkan alhamdulillah yang kedua kali, maka Allah akan memberinya pahala yang baru lagi. Apabila ia mengucapkan alhamdulillah yang ketiga kali, maka Allah akan mengampuni dosa-dosa. Marilah kita mengucapkan alhamdulillah kerana terlalu banyak nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita walaupun tidak diminta. Ucaplah alhamdulillah, semoga kita sentiasa tergolong dalam kalangan hamba-Nya yang bersyukur. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ayuh berzikir, amalan ringkas, besar impaknya. Yang tinggi dan mulia.